Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama dengan saya Azam Abdullah dalam berita ringkas RTM. Malaysia kini berada di tangga ke-16 negara paling aman di dunia dalam laporan Indeks Keamanan Global 2019. Kedudukan itu meningkat 10 anak tangga berbanding tangga ke-26 pada 2018. Menteri Pertahanan Mohd Sabu berkata laporan GPI itu turut mengiktiraf Malaysia sebagai negara ketiga paling aman di Asia Tenggara selepas Jepun dan Singapura. Menurutnya, laporan tersebut penting dan perlu diketengahkan kerana ia akan menarik kedatangan pelabur dan pelancong asing ke negara ini. Dua unit perkhidmatan kereta api ETS ditambah kereta api Tanah Melayu Berhad ke TMB bagi memenuhi permintaan yang lebih tinggi semasa musim perayaan ini. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siu Fook berkata ia melibatkan laluan KL Central Butterworth Padang Besar. Unit berkenaan akan digunakan selama 5 hari dari 20 hingga 24 Januari bagi laluan KL Central Butterworth Padang Besar dan 27 hingga 31 Januari dari Butterworth ke KL Central. Tiket ETS boleh dibeli mulai hari ini dengan penambahan tempat duduk sebanyak 12,480 dan 1,440 bagi kelas perniagaan. Cadangan pengambil alihan konsesi Lebuh Raya Plus Malaysia Berhad dan 4 Lebuh Raya Gamuda Berhad di Lembah Kelang akan dibincangkan dalam mesyuarat Kabinet esok. Menteri Kewangan Lim Guan Eng berkata pengumuman mengenainya akan dibuat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Beliau bagaimanapun tidak boleh mendedahkan lebih lanjut termasuk pihak mana yang berjaya dalam bidaan. 5,763 kes kemalangan maut dilaporkan pada tahun 2019 berbanding 5,870 kes pada 2018. Pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT Bukit Aman, Dato' Aziz Man Alias berkata angka itu menyaksikan penurunan sebanyak 1.8% atau 107 kes. Katanya penurunan tersebut merupakan petunjuk prestasi utama KPI jabatan itu. Kabinet Jepun pimpinan Perdana Menteri Shinzo Abe memutuskan untuk menggunakan kira-kira 507 juta yen daripada rezap belanjawan fiskal tahun ini untuk mengukuhkan angkatan pertahanan diri di Asia Barat. Menurut kenyataan Kementerian Kewangan, langkah itu bertujuan memastikan keamanan dan kestabilan di rantau itu serta keselamatan kapal-kapal dari Jepun. Rundingan damai antara pemimpin kumpulan bertelagah di Libya menunjukkan sedikit perkembangan. Namun mereka gagal untuk mencapai kata sepakat untuk menguatkuasakan genjatan senjata tanpa syarat dan tanpa had. Dalam rundingan yang berlangsung selama kira-kira 8 jam itu, Rusia dan Turki mendesak supaya mereka menandatangani perjanjian genjatan senjata. Hanya Faiz Al-Sarraj yang mewakili kerajaan Libya yang diiktiraf PBB berbuat demikian. Sekian berita yang disunting oleh Amin Noraliza Adnan dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum, sayangi Malaysia aku.